Ayo kawan masuk. Ayo. Aduh. Ah, itu dia. Awas. Ah. Awas tembak. Jus. Kita lihat nih memang panas terik nih. Nah, ini buat sedap. Oh, gelasan budak nih guys. Wait guys, wah ini dia red. Mantap, kita jemur loh guys. Yo, orang pun jemur gak nih? Jemur. Jemur. Oke, okay. Ah, Pak Muda kita mau naik nih ya. Cap apa kita nih? Ah, kepala burung. Cap kepala burung guys. Burung apa nih? Gagak hitam. Gagak hitam. Oh. Oke. Okay. Mantap. Yuk, mantap. Ah, ini kawan kita tadi nih. Oke, okay, mantap. Lanjut ya, Bu. Oke, sip. Kinca. Kinca ini saya suka nih. Main kinca nih. Pokok putus, nah. Putus naik. Naik. Yuk. Ah, naik lagi kawan tuh. Yang kena capkannya. Besar itu. Ya kena punya bagus tuh. Tanah kemuntah tuh. Berkah, berkah. Oh, suai apu ini. Wah, suai. Berkah, berkah. Nah, naik. Ayo. Wah, timpa ah, lomba-lomba lah. Awas. Pala menang itu di sana satu. Ah, itu dia. Ah, berkalut, berkalut kawan ni. Ah, awas. Ayo, ayo. Masih bermain, guys. Iya. Ah. Belum. Awas, dia prank tuh. Aduh. Ayo, kawan masuk. Cap apa kita nih masuk nih? Aduh. Lanjut, lanjut. Apa tuh? Kena gak kau nih?
Nah. Oh, silau. Kebu bambu. Awas, awas. Pagi guys. Tak sadar mai. Betul. Ayo. Wek yang atas banyak woi, bandang-bandang atas woi. Ayo. Dia hok impang itu letup woi. Ha. Cepat lah putus dead. Biar orang sini nyaman naik. Ah, itu dia. Awas. Ah. Awas tembak, jus. Asik, asik. Oh, tekan terus. Karena ini masuk YouTube. Amat dia masih. Ayo tekan. Kasih sud. Sud. Awas. Sikat. Masih. Aduh. Tak apa bang. Ayo ayo tak apa bang. Yo. Terkejut weh. Terkejut ya kawan ya, gagal. Gagal weh, gagal jackpot weh. Tak apa. Ang apa weh? Ya. Nganu tali terajuk. Ah, nganu terajuk. Betul kan enggak? Oh, oke oke. Angin kita dah mulai agak kurang. Tak ada, kelang ini tak ada. Ya, ya, cepat apa kita ni? Oh, garang ni. Jangan garang-garang, Om. Oh, iya. Ayo, anjung, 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 Pak Min. Naik lagi, naik. Ya. Oh, masuk ya. Ayo masuk, cap ah. Oh. Terus kawan. Habis. Ini kawan kita player baru naik ni, cap ah. Dah muncul. Siap. Bu mantap warna gelas kain kita nih. Oh. Warna apa tuh? Hijau rosi. Yo, i mantap ya. Awas. Awas. Mana? Mantap pemain taro eh. Yo. Ayo. Power Rangers masuk. Belum, belum. Awas kawan prank. Udah. Oh. Dah. Skip anai lo, skip aman lo. Aman aman. Sip. Mantap. Eh, sengit lagi kleng aku tuh. Power Rangers. Deha, deha.